Assalamualaikum. Saya Umi. Ana Ustaz Syakir. Saya Azhar. Saya Putri. Saya Alif. Saya Hana. Saya Aiman. Saya Kamidi. Penjelajahan Ibnu Battuta. Hari-hari Jojo pun bangun pagi. Sana sini banyak aktiviti. Kejar tikus yang paling nombor satu. Tarik tali sampai lupa. Umi, roti dah habis. Umi, Abang Alah habiskan roti. Hah? Alamak, roti dah habis ke? Cepat betul habis kali ini. Itulah, Putri makan. Ini kena tunggu Akam Aiden. Bawa roti, roti, roti. Miau, Jojo pun datang. Umi, kenapa Umi sapu Jojo? Dia bukan sampah lah. Bukan. Putri, tolong letak Jojo kat luar. Jojo, jom makan. Umi, mana roti? Saya lapar lah. Sabar, Aiman. Umi lupa nak beli dekat supermarket tadi. Ingatkan boleh beli dengan Uncle Maiden petang semalam. Tapi dia tak datang. Heran juga ya. Ha, sekejap lagi Uncle Maiden mesti datang. Naik motor, dia bawa roti. Roti, roti, roti. Ha, Aiman, apa kata kita tunggu dia dekat pondok? Lambatnya Uncle Maiden ni. Relax lah, brother. Baru je setengah jam. Hei, Uncle Maiden jarang lambat macam ni tau. Semalam pun dia tak datang. Betul ke, Putri? Betul. Bilalah sekali Uncle Maiden datang, eh? Mengikut kiraan saya, dah seminggu Uncle Maiden tak datang. Wah, lamanya. Lepas tu, kita nak tunggu sini sampai bila? Peliklah Uncle Maiden tak datang. Dia dah berhenti kerja ke? Mungkin dia bercuti kot. Checkmate! Hah? Bila? Boringlah asyik main dengan awak, Jaiman. Saya asyik kalah je. Anak-anak semua, Umi baru je telefon rumah Uncle Maiden. Dia memang tak dapat datang hari ni. Sebab apa, Umi? Uncle Maiden kata dia accident. Hah?